Kita selawatnya Allahumma salli ala nabina Allahumma salli ala. Pada bulan Muharram sama juga dengan bulan Rejab, Zulqa'idah, Zulhijjah, iaitu kita diminta banyakkan berpuasa. Kita diminta untuk banyakkan berpuasa. Sama ada kita perbanyakkan puasa Isnin Khamis ataupun kita tambah lagi dengan 13, 14, 15 bulan Islam. Dan yang paling penting, take note, jangan terlepas pandang, iaitulah kita berpuasa pada hari Ashura, 10 Muharram. Beberapa belas jam saya dan tuan-tuan berpuasa pada hari Ashura nanti insya-Allah. Sebaik kita buka puasa, dosa kita setahun yang lepas telah diampunkan oleh Allah Jalla wa'ala. 10 Muharram, orang-orang Yahudi pun berpuasa. Kerana berlaku banyak sejarah, kenangan dan nostalgia dalam sejarah mereka. Untuk memperingatinya mereka berpuasa. Lantas apabila suri tauladan kita Nabi SAW dikhabarkan Yahudi pun berpuasa 10 Muharram macam kita orang Islam puasa, Nabi nak kita menyelisihi orang-orang Yahudi. Terus kata baginda SAW, la'in baqitu ila qabil la asumanna tasi' wal ashir. Kalaulah aku hidup sampai tahun akan datang, tahun depan, aku akan selisihi orang Yahudi. Aku akan berpuasa 9 dan 10 Muharram. Tak sampai tahun depan, wafat baginda SAW. Daripada segi praktikal, Nabi tak sempat puasa 9 digabungkan dengan 10. Nabi hanya puasa 10 Muharram sahaja. Tetapi ada kaedah, kata-kata Nabi akan didahulukan daripada perbuatan Nabi. Walaupun Nabi tak sempat puasa 9 digabungkan dengan 10, Nabi bagi tahu kalau aku hidup sampai tahun depan, aku akan puasa 9 dan 10. Maka sunnah, take note, puasa yang saya tuan-tuan tak boleh tinggal, perempuan pun ambil berat pada bulan Muharram, ialah kita berpuasa 9 dan 10 Muharram. Tak boleh juga 9, 10 Muharram selisihi Yahudi. Berpuasalah 10 atau 11 Muharram.